Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kita review rod daripada terbaru daripada Seahawk. Ini nama dia rod Vortex. Ini ialah rod jigging. Rod jigging keluaran terbaru daripada Seahawk. Okey, inilah dia Seahawk Vortex. Dia datang dalam 4 saiz, 4 kepanjangan. Ada 5 kaki, 5 kaki 6 inci, 6 kaki dan juga 6 kaki 3 inci. Kesemua saiz ni dia punya rating sama PE13. Okey, rod ini rod solid carbon, sambungan butt joint dengan teknologi nano light tech. Rod ini sangat ringan. Walaupun dia diperbuat daripada solid carbon tapi ring, dia punya berat dia memang ringan lah. Okey, sesuai untuk orang-orang main fast jig lah. Dia punya action pun agak fast juga, fast action. Tengok tu, design in Japan dia tulis. Ada bantuan support dengan pangkal dia aluminium situ, boleh nampak. Okey, handle EVA split. Okey, memang selesa rod ini. Kemudian rod ini, keistimewaan dia, Seahawk bagi cincin Fuji K-Guide. Fuji SiC, silicon carbide. Silicon carbide ring. Ini memang cincin yang berkualiti. Pada harga 100 lebih saja, tak sampai 150 pun, dapat cincin Fuji memang sangat bererti lah. Okey, beza panjang dia ada 5 kaki, 5 kaki 6 inci, 6 kaki dan 6 kaki 3 inci. Semua keempat-empat saiz ni, PE13. Okey, boleh tengok cincin dia dekat situ. Cincin jenis cincin ringan ni. Sesuai dengan rod ini, rod keseluruhan rod ini membinaan dia ringan. Okey, kat sini kita tengok dah. Ini nampak dia punya solid carbon. Apa? Dia tulis tu solid carbon tip. Makna keseluruhan hujung joran ni diperbuat daripada carbon padu. Okey, ketahanan dia memang lasak. Okey, untuk orang-orang yang baru mulakan hobi jigging ni, boleh try ni rod ni. Sesuai untuk nampak tu, dia punya lure weight 60 hingga 150 gram. Boleh tahan juga berat dia. Bagus ni, main light jig. Pakai reel saiz 3000, saiz 2500, sangat sesuai. Pakai saiz 1000, 2000 pun dah cantik ni mesin ni, rod ni. Okey, sesuai untuk permainan light jig 60 gram, 80 gram pun boleh. Dia sehingga 150 gram boleh bawa. Rod ni memang cantik. Dengan cincin Fuji harga tak sampai 150 pun. ESIC K-Guide. Mari kita uji ketahanan rod ni dulu macam mana. Dia punya lengkungan dia. Okay, kita try angkat helmet. Okay, yang saya pegang ni, yang saya test ni panjang 5 kaki 6 inci. Ini kalau geng-geng kayak dia suka ni, 5 kaki 6 inci, 5 kaki. Pendek-pendek, senang nak pegang, nak tarik ikan. Nampak lengkung dia bagus. Jadi macam biasa, boleh dapatkan di One Stop Fishing. Boleh layari kita punya laman web www.onestopfishing.com. Jadi itu saja. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Ingat, Seahawk Vortex, rod murah berkualiti tinggi. Terima kasih. Assalamualaikum.